baru. Terima kasih yang berhormat Timbalan Speaker um, Ali-Ali berhormat yang saya hormati sekalian Terlebih dahulu saya ingin uh, mengucapkan terima kasih kerana memberi saya peluang membahaskan usul menjunjung kasih Tita Sri Paduka Baginda yang di Peraturan Agong Ini lah eh? dari, itu, dari Tamadun Yunani ke Tamadun Mesopotamia Dari kota Babylon ke kota Melaka Tamadun-tamadun dan kota-kota yang berjaya mempunyai ciri-ciri tertentu. Pertemuan pelbagai budaya dan warisan, keterbukaan dan pentadbiran yang adil. Sejarah menjadi saksi dan kita menjadi saksi kepada pertemuan pelbagai budaya dan tamadun di negara ini. Kesultanan Melaka dan juga pelabuhan Pulau Pinang yang menjadi pelabuhan terulung pada abad ke-15 dan ke-19 adalah contoh terbaik bahawa Pertemuan pelbagai tamadun dan budaya membawa kemakmuran kepada negara. Apabila Bandar Melaka dan Georgetown diisytiharkan sebagai bandar warisan UNESCO, UNESCO menyifatkan bandar-bandar ini dengan izin, The influences of Asia and Europe have endowed the towns with a specific multicultural heritage that is both tangible and intangible. Dari segi tangible atau zahirnya, kita mempunyai seni bina bangunan yang mendapat pengaruh dari pelbagai etnik dan budaya. Dari segi intangible atau yang tidak nyata, budaya di Melaka dan Joshna diperkayakan dengan pengaruh budaya Melayu, Islam, Cina, India, Siam, Barat dan lain-lain lagi dari zaman dahulu sehingga sekarang. Suka cita ingin saya menarik perhatian di Dewa, alih ahli Dewan sekalian kepada satu petikan daripada tulis penulis terkenal William Somerset dengan izin tuan speaker. Dia berkata, "It seem to me that in this country of the East, the most impressive and the most awe-inspiring monument of antiquity is neither temple nor citadel nor great wall but man." Penulis terkenal ini pernah singgah di Tanah Melayu ini, ternyata merumuskan dengan baik sekali. Kita menghargai peninggalan bersejarah yang ada di kawasan bandar-bandar warisan. Akan tetapi, mata tajam Somerset cukup mengenal kekayaan sebenar negeri bertuah ini iaitu penduduknya yang berbilang kaum dan budaya. Ali-ali yang berhormat sekalian, hidup dalam keadaan pelbagai budaya adalah norma hidup kita. Budaya makcmuk adalah cara hidup kita dan ini bukanlah sesuatu yang asing dengan kita. Kepelbagaian, kepelbagaian bukanlah fahaman yang diimport dari barat semata-mata. Kesatuan dalam kepelbagaian itu atau unity in diversity adalah warisan kita. Ahli-ahli yang berhormat tak kira dari barisan nasional atau pakatan, kita harus menolak anasir-anasir yang bersentiasa memecah, memecah rakyat Malaysia dengan sentimen perkawaman dan agama. Kita harus mempertahankan keharmonian dan kebahagiaan negara kita bersama-sama. Tuan yang dipertua Bloomberg News pada 9 Mei 2013 Empat hari selepas pilihan raya Telah membongkar satu skandal oleh One Malaysia Development Berhad Pada 19 Mac One Malaysia, One MDB telah menjual bonds sebanyak 9 bilion ringgit Bond ini diberikan kepada Goldman Sachs pada kadar yang lebih rendah daripada nilai sebenar Jualan ini dilakukan dengan tergesa-gesa dua minggu sebelum pilihan raya 13. Seolah-olah UMNO Perisan Nasional takut kalah dalam PRU ke-13. Penjualan bond ini tidak dinilai oleh agensi penarafan padahal penilaian oleh agensi adalah satu prosedur standard sebelum bond dipasarkan. Goldman Sachs membeli bond tersebut pada harga 91 sen US sen dari One Malaysia Development Berhad tetapi selepas Goldman Sachs mendapat penarafan untuk bond tersebut, mereka menjualnya pada US dollars 1.02 sen. Uh, 1.02 sen. Ekoran daripada tindakan tergesa-gesa at 1MDB dan Kerajaan Malaysia, Goldman Sachs telah meraih keuntungan besar sebanyak 600 juta ringgit Malaysia. Sebenarnya sepanjang tahun lepas, Goldman Sachs telah meraih keuntungan sejumlah satu perpuluhan bilion ringgit untuk eh, daripada M1 MDB dalam beberapa penjualan bond yang lain. Ini keuntungan yang besar, yang sangat besar untuk maklumat ahli-ahli berhormat. BRIM 2.0, BRIM 2.0 hanya berjumlah 3 bilion sahaja. Goldman Sachs telah mengaut keuntungan separuh daripada itu. Kerajaan Malaysia telah lama mengeluarkan bond. Kementerian Kewangan patut tahu tentang prosedur dan kaedah mendapatkan rating sebelum dipasarkan. Saya tidak faham mengapa kerajaan boleh buat kesilapan yang begitu besar. Maka saya minta ke Menteri Kewangan jelaskan siapakah yang memberi surat sokongan untuk meluluskan bond 1MDB pada Mac 2013. Apakah rasional kerajaan tergesa-gesa meluluskan jualan bond ini tanpa dinilai oleh rating agencies? Adakah jualan yang dibuat secara direct negotiation? Mengapakah ia tidak dibuka kepada tender, buka tender kepada trading house yang lain seperti uh, Maybank, CIMB, Citibank, HSBC dan lain-lain? Tuan Yang di-Pertua, Pilihan Raya ke-13 adalah pilihan raya yang paling kotor dalam sejarah Malaysia. Di Pulau Pinang ada satu NGO bernama Club Satu Malaysia. Secara terus terang membeli undi semasa kempen pilihan raya bagaimana mereka melakukan pada mulanya mereka menganjurkan majlis makan malam satu Malaysia dengan segala logo dan lambang barisan nasional mereka juga membuka kaunter di merata tempat di seluruh negeri Pulau Pinang mereka mengajak pengundi-pengundi berdaftar dengan mereka selepas mengisi borang mereka terus diberi RM200 Kemudian mereka diberikan satu voucher dan diberitahu jika UMNO Barisan Nasional menang, mereka akan dapat RM200 lagi. Masa PRU ke-13, ribuan yang berdaftar dengan mereka. Securus selepas PRU, mereka mula memberi duit. Mereka membuka kaunter di tiga tempat. Di Lorong Helang, Bayan Baru, di Tanjung Bunga dan di Pulau Betong, Bali Pulau. Ratusan pengundi beratur untuk mendapatkan duit. Ini adalah statewide concerted effort yang memerlukan perancangan yang rapi, logistik yang lengkap, memerlukan kaki tangan yang ramai dan memakan belanja yang besar. Pemimpin-pemimpin pakatan rakyat telah membuat laporan polis pada 10 Mei. Kita membuat kepada uh, tetapi polis di, uh, memberitahu kita kena buat kepada SPR. Kami pun lapor kepada SPR pada hari yang sama, tetapi SPR kata mereka kita kena merujuk kepada MACC. Uh, kita minta pihak berkuasa siasat akta kelas kesalahan pilihan raya section 10A. Tetapi selepas dua bulan kita masih belum terima apa-apa maklum balas. Saya ingat ingin tanya Perdana Menteri, siapakah sebenar di belakang Klub Satu Malaysia? Mengapa mereka boleh secara terus terang menggunakan logo Satu Malaysia dan Barisan Nasional? Saya ingin juga tanya Menteri Dalam Negeri, SPR dan MACC. Apakah status siasatan terkini terhadap kes ini? Ada apa-apa tangkapan? Ada siapa-siapa didakwa ke mahkamah? mengapa siasatan begitu lama, berapa lama lagi siasatan perlu dijalankan. Tuan yang dipertua, pada uh, pada 6 Jun 2013, satu Section, satu uh, seksyen susu keluar jambatan kedua Pulau Pinang runtuh semasa pembinaan. Tajakan tersebut berukuran lebih kurang 40 meter dari ketinggian 50 meter. Kejadian ini menyebabkan seorang mangsa bernama Tajuddin Zainal Abidin mati. Ini adalah kejadian kemalangan tapak pembinaan yang paling serius dalam sejarah Malaysia dan berlaku di kawasan saya Bayan Baru. Kita haruslah kaji semula, semula prosedur dan SOP pembinaan jambatan terutamanya sejak akhir-akhir ini banyak pembinaan seperti MRT di kawasan Kuala Lumpur, Selangor, LRT Extension dan pembinaan jambatan sedang dijalankan di Malaysia. Saya ingin menyeru Perdana Menteri dan Menteri Kerja-kerja Raya menubuhkan Independent Technical Investigation Committee dengan sepenuh kuasa yes, penyiasat. Ya, sila gulung. Ya. Yeah. Sampai pukul 1 lah, <coughs> uh, speaker. Untuk menyiasat uh, siasatan tragedi ini secara sampai 12.55. Okey, saya gulung. Um jadi saya ingin uh, saya nak minta kerja, uh, Menteri Kerja Raya adalah adakah kerajaan pusat telah menubuhkan jawatan kuasa siasatan bila mereka akan mulakan jalan, jalan jalankan tugas, apakah hasil penyiasatan? Bilakah ia akan diumumkan kepada rakyat? Saya juga dimaklumkan kontraktor yang bertanggungjawab jika dihadapkan ke mahkamah dan disabit kesalahan di bawah OSHA, penalti kontraktor hanya sebanyak RM50,000 saja atau penjara tidak lebih 2 tahun. Saya rasa penalti sedemikian adalah terlalu ringan dan cadangan kaji semula uh, penalti tersebut. Um, satu lagi adalah kita perlu juga siasat kepada kontraktor. Agaknya kan kontraktor di yang diamanahkan kerja-kerja mereka disab dan disab dan disabkan kepada kontraktor yang tidak berupaya menjalankan tugas. Akhir sekali satu adalah tentang tuna port di Batu Maung. Uh, kita tahu adalah uh, dia terbenggala sejak 2007. Uh, kontrak di, di uh, diberi kepada Tuna Port. Konsep Tuna Port sebenarnya baik. Cuma cara pelaksanaan itu terdedah kepada penyelewengan. Uh, MITP Malaysia International Tuna Port di Batu Mau adalah usaha antara LKIM dan Biforce Sendirian Berhad. Uh, MITP mendapat surat sokongan, selalunya surat sokongan, mendapatkan bond sebanyak 240 juta. 10 juta daripada N kurang uh, 10 juta kurang daripada NFC. Tetapi Malaysian Rating Corporation telah menurunkan taraf MITP kerana kurang berupaya mengenalikan projek. Akhirnya projek ini tergendala dan wang 240 juta lesap. Saya ingin bertanya Menteri Pertanian. Apakah perkembangan terkini tentang MITP? Siapakah yang bertanggungjawab? Siapa yang bertanggungjawab menandatangani menanda surat sokongan? Apakah tindakan terhadap pihak yang berkenaan? Berapakah jumlah wang yang kerajaan terpaksa keluarkan untuk membayar balik bond yang dipinjam oleh MITP? Apakah masa depan Tunaport di Batu Maung? Adakah Tunaport akan terus beroperasi dengan pemilikan uh, yang baru? Uh, dengan kata-kata ini saya uh, uh, mengucapkan terima kasih. Sekian. Terima kasih, Bayan Baru. Jemput Labis. Terima kasih, Datuk Yang Di-Pertua kerana memberi saya peluang untuk menyokong usul menjunjung kasih titah Yang Di-Pertuan Agong. Sebab so, yang kita tahu, berbagai kritikan telah dilemparkan mengenai pilihan raya ke-13. Di sini, saya ingin berkongsi pengalaman saya apabila saya menjadi pemahati dan kajian saya untuk pilihan raya di United Kingdom sebagai perbandingan. Untuk proses mendaftar pengundi di United Kingdom tiada pendaftaran secara automatik. Pendaftaran untuk menjadi pengundi kebanyakan dilakukan melalui proses di mana borang dihantar ke rumah dan pengundi sendiri mengisi borang dan dihantar balik. Jika ingin undi secara pos, pengundi cuma perlu mendaftar dan kertas undi akan dikirimkan ke alamat mereka. Dan untuk mengambil kertas undi pada masa membuang undi Pengundi tidak perlu memberi sebarang identifikasi kecuali diminta. Dalam pilihan raya 2010 di United Kingdom terdapat beberapa isu di mana sebagai contoh tidak mencukupi kertas undi. Tempat mengundi tutup hampir 30 minit lebih lewat daripada masa yang ditetapkan. Terdapat juga satu kes di mana seorang budak berumur 14 tahun dapat mengundi. Terdapat juga isu Terdapat banyak pengundi yang berdaftar di alamat yang sama. Terdapat mereka yang juga tidak dapat undi kerana tempat mengundi perlu ditutup pada masa yang ditetapkan. Ditambah pula apabila keputusan diumumkan kewujudan hang parlimen di, akhir, di, di mana akhirnya perlu campuran di antara pihak konservatif dengan liberal demokrat. Pokoknya, walaupun masalah timbul, tiada rally, Tiada isu untuk mengungkit dan tiada pihak yang sengaja membuat atmosfer hmm. supaya rakyat tidak puas hati dengan kerajaan. Malah sama seperti Malaysia, cara menentukan kemenangan bukan mengikut undi popular tetapi first past the post boleh, boleh, Selain boleh. itu tak, di tak Amerika Syarikat kik. pada tahun spang 2000, bangun, spang. walaupun tak ada, tak ada masa lah. Hey, Walaupun Al Gore menang undi popular tetapi disebabkan sistem mereka adalah mengikut Electoral College yang menang adalah George W Bush. Di mana terdapat juga isu besar mengenai pengiraan undi di Florida yang akhirnya melibatkan mahkamah di mana keputusan adalah 5 4 memihak kepada Bush. Apa yang kita harus ambil sebagai contoh adalah sikap dan reaksi Al Gore yang menerima kekalahan mengikut sistem pilihan raya negara beliau dan tidak meneruskan usaha untuk memburukkan imej negara. Sama seperti di Malaysia, Kerajaan BN juga telah kalah di negeri Selangor, Pulau Pinang, Kelantan dan juga menang secara majoriti tipis di Terengganu. Pihak BN menerima keputusan yang dibuat oleh kerajaan, oleh rakyat. Kerajaan Pakatan Rakyat juga telah membentuk kerajaan di negeri-negeri masing-masing. Mahla mengikut kajian Datuk Dr. Said Salim di negeri Selangor Barisan Nasional menang undi popular 33% tetapi hanya dapat kerusi sebanyak 21%. Manakala Pakatan menang 65% undi tetapi mendapat 78 kerusi. Maka saya harap yang ahli-ahli yang berhormat di sini ingat bahawa apabila parlimen dibubarkan kita bertanding melalui sistem first pass to post untuk menentukan kemenangan Yalah, dan habis tiada sambung dua setengah yang telah memutuskan kali ini kita mengundi secara sambung dua undi setengah popular. petang terima kasih ya